Assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. So kecoh baru-baru ni orang semua, bukanlah semua orang pun, penyokong-penyokong PH khususnya mengatakan bahawa MB Samsi, MB Kedah telah derhaga kepada Sultan Selangor. Apa yang benda cakap sampai semua penyokong PH mengatakan bahawa MB Samsi ni derhaga kepada Sultan Selangor? Mula-mulanya saya cubalah tanya dekat komen-komen daripada penyokong PH, apakah petikan daripada MB Sanusi yang mengatakan beliau telah derhaga kepada Sultan Selangor? Seorang pun tak jawab guys. Sebab saya yakin diorang pun sebenarnya tak tahu pun apa yang MB Sanusi cakap. Semuanya baca tajuk sahaja. Saya pun buatlah sedikit kajian dan telah jumpa video yang di mana orang-orang PH mengatakan MB Sanusi ni telah derhaka kepada Sultan Selangor. Jom kita tengok video ni. Daripada hari pertama kerajaan Kedah ditubuh sampai sekarang ini, Sultan itu dari satu susu galur tak pernah putus Kedah Darul Aman. Ha, hebatnya Sultan Kedah ni, bukan koman-koman. Sultan teratu hampa bayangan tengok Menteri Sarap. Sultan hebat macam tu tak akan pilih Menteri Besar Cokir macam Amir tu. Inci pun tak apa cukup. Tarik balik pasal inci. Jadi itulah petikan daripada MB Sanusi yang membuatkan semua penyokong PH mengatakan bahawa MB Sanusi telah derhaka kepada Sultan Selangor. Pada pandangan saya, itu bukan derhaka kepada Sultan Selangor. Ini semua adalah game-game PH untuk memburukkan MB Sanusi. Bagaimanapun, MB Sanusi tetap profesional dan telah mengatakan surat permohonan maaf terhadap Sultan Selangor. Mungkin ramai confused macam mana kalau orang tu mendahaga kepada Sultan ataupun Raja-Raja Melayu kita. Jadi, jom saya tunjukkan kepada korang macam mana seseorang itu mendahaga ataupun kurang hajar terhadap Raja-Raja Melayu kita. Tuanku! Hari tu ada orang buat video pasal saya, tuanku. Dia kata saya mengutuk Yang di-Pertuan Agong. Tuanku dapat tak video? Oh, tuanku. Maaf sikit serdang, tuanku. Oh, tuanku. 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 Tuanku, bangun tak? Tuanku, bangun tak? Ah, bangun tak bangun ni? Tahu tak apa yang berlaku kat sekeliling kita ni? Tahu tak sekarang ni angka 8,000, tuanku? Yelah, kita tahulah istana tu sedap lah. Makan, minum, tidur pun semua kat situ sedap lah. Tahu. Kira kita tahu. Saya tak pernah pergilah. Saya pernah sampai kat luar je. Ha, itu baru betul-betul mendahaka kepada Sultan ataupun Raja-Raja Melayu kita, guys. Pada yang tak kenal beliau, nama beliau adalah Iswardi Murni dan beliau juga merupakan seorang ahli PKR ataupun bahasa singkatnya orang-orang Pakatan Harapan, guys. Korang tahu tak dalam Kerajaan Madani sekarang apa jadi dekat beliau? Beliau telah diangkat menjadi Setiausaha Kerja Penerangan, guys. Macam mana Pakatan Harapan telah mengangkat orang yang telah menderhaka dan korang ajar terhadap Raja-Raja Melayu kita ni? Jadi inilah pandangan saya. Korang dapat beza tak bagaimana seseorang itu menderhaka kepada Sultan ataupun Raja-Raja Melayu kita? Korang nilailah sendiri dan share sedikit komen pandangan anda terhadap isu ini.